والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin daripada Allah, walaupun di luar hujan lebat, tetapi Allah memberikan kelapangan untuk kita, kuat untuk terus datang ke rumah Allah ini walaupun hari terlalu lebat hujannya, walaupun dalam keadaan kita berjalan kaki, mungkin menggunakan payung ataupun mungkin menggunakan motor dan sebagainya, tetapi Allah sudah campakkan di dalam hati kita. Ya, kadang-kadang apabila tidak dicampakkan hidayah di dalam diri seseorang itu, berilah bagaimanapun banyak pun rezeki dan nikmat. Dia ada kereta kah, dia ada kereta kebal kah, dia ada helikopter dan sebagainya pun, kalau memang dia tidak mau datang ke masjid, memang dia tidak datang, kan? Maknanya Allah memberikan keizinan kepada kita. Begitu juga dia gunalah apapun kelebihan, apapun keistimewaan yang dia ada untuk datang contohnya ke masjid ini, tetapi sekiranya tidak diizinkan oleh Allah, walau bagaimana cara pun, tetap juga dia tidak akan dapat sampai. Kerana apa? Kerana itulah ketentuan yang diberikan ataupun yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sambung kuliah kita daripada minggu yang lalu, iaitulah percaya kepada qada dan qadar. Kalau minggu lalu iaitu kita membincangkan berkenaan keimanan, yaitu keimanan kepada perkara yang 6. Okey, maknanya antaranya beriman kepada Allah, kitab, malaikat dan rasul. Tapi kali ini kita bincangkan pula iaitu beriman kepada qada dan qadar. Okey, kita tahu qada dan qadar ataupun perkara iman itu antaranya qada dan qadar. Tetapi kita bolehlah kita katakan, ya saya tahu qada itu apa, qadar itu apa, mungkin itu dulu, kan? Tetapi bila kita tidak cuba untuk mengingati semula, kan? Kadang-kadang orang ni kalau dia sudah tahu, alah, apalah bilanya, tahu sudah dia bilang, kan? Itu orang kita sombong dengan ilmu. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila, kan? Tidak aku datangkan sedikit pun, tidak aku datangkan ilmu itu, kan, pengetahuan kepada kamu, minal ilmi illa qalila, sedikit je Allah berbagi kita ilmu ni, kan? Kalau orang tu dia doktor sekalipun, dia profesor sekalipun, dia cendekiawan sekalipun, ilmu yang dia ada tu sedikit je di mata Allah, sedikit je di sisi Allah. Maknanya kita ni disarankan untuk menuntut ilmu, walaupun ilmu tu kita sudah tahu, kita sudah belajar, tapi dia mau kita hadam. Maknanya di dalam itu, walaupun kita berilmu, dilarang kita untuk berlaku sombong dengan kita rasa kita sudah tahu, mungkin kita tidak mau datang sebab sudah tahu sudah bilang tajuk ni biasa sudah dengar. Tetapi untuk kita meningkatkan keimanan kita, kita perlu dalami, kita perlu tahu. Kadang-kadang orang ni dia sudah tahu, tapi dia mungkin
Mungkin dia rasa macam dia sudah cuma benda ni basic kan. Ini perkara fardu ain yang perlu kita, orang kata dari dulu bagi kita tahu benda ni. Tapi bila dia sudah lama tertinggal, kita pun rasa macam lama-lama tinggal kan. Macam di TV tu ditanya rukun negara, satu apa pun dia tak tahu. Dia tahu, tapi dia lupa. Bukan dia tak tahu, tapi dia terlupa. Itu pula perkara yang duniawi, yang tidak mendatangkan pahala pun harus. Tapi ini perkara yang ukhrawi. Maknanya wajib ke atas kita untuk mengetahuinya. Okey. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa itu qada? Qada ini ialah kejadian hukum yang terjadi dan yang berlaku pada diri seseorang seperti kaya, miskin, buruk, untung, rugi dan sebagainya. Begitu juga kematian. Itu adalah qada. Maknanya qada ini diartikan ialah apabila kita miskin ataupun apabila kaya, itulah qada yang ada dengan kita. Okey? Elokkah kita, kayakah kita, untungkah kita, itu qada yang ditentukan oleh Allah. Okey? Adapun qadar, yaitu ukuran dan sukatan yang ditentukan atas tiap-tiap makhluk. Okay. Contoh dia, okay. Contoh dia, seseorang itu dia kaya, okay. Dia memang sudah ditentukan qada dia kaya. Tetapi berapa kekayaan dia? Berapa? Contohnya kekayaan dia 2 juta, itu qadar dia. Qada tadi dia kaya, qadar dia ini kaya 2 juta aja. Okey. Ada pula kematian. Qada dia sudah ditentukan oleh Allah, memang dia mati. Tetapi bila dia mati, mungkin 1 Muharram, mungkin 1 Safar, mungkin juga tarik-tarik sekian, itu qada. Itu qadar yang ditentukan oleh Allah. Itulah maksud qada dan qadar. Okey. Setiap individu mestilah beriktikad bahawa segala pekerjaan makhluk sama ada sengaja seperti duduk, makan, minum, ataupun yang tidak sengaja jatuh, terperanjat dan sebagainya adalah kehendak daripada Allah. Percaya kita terjatuh, tersandung kaki, itu pun juga adalah ketentuan daripada Allah. Jangan kita salahkan meja. Ada orang disalahkannya meja, orang asam betul meja ni, dia bilang. Kan? Dia jalan-jalan terpijak lubang, terlanggar lubang, marah dia dengan lubang tu. Kenapa lah orang ni, dia bilang. Tak pandai betul dia kasih baik ni lubang. Kena lagi bagi rakyat, contoh dia lah kan. Sebenarnya itu adalah ketentuan daripada Allah. Tetapi yang menjalankannya adalah manusia. Okey, itu sebab kita kena percaya semua yang bergerak di dunia ini, sama ada hati yang nampak, perkara yang nampak ataupun yang tidak nampak. Yang tidak nampak ni apa? Jiwa kita. Kita tahu bila kita punya jantung ni bergerak. Kita tahu dia bergerak, kita hidup ni dia bergeraklah. Tetapi kita tahu bila masanya dia bergerak. Mungkin saat yang kedua, mungkin saat yang keempat, kita tidak tahu. Kalau kita tidak pegang jantung kita, kan? Kita tidak tahu berapa degupan jantung kita. Kecuali kita, itu perkara yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga yang saya katakan tadi, kita jatuh kah, kita terperanjat kah? Terperanjat itu juga ketentuan daripada Allah. Maknanya semua yang berjalan di muka bumi ini, yang hidup kah, yang tidak hidup kah, itu juga ditentukan oleh Allah. Kan? Kerusi itu ada di situ. Walaupun orang tu meletakkan kerusi itu di situ, tetapi sebenarnya yang menyebabkan kerusi itu berada di situ adalah ketentuan daripada Allah. Allah sudah atur alam ini sebaik-baik. Itu sebab ada hikmah. Setiap yang berlaku itu ada hikmah. Kan? Tidak Allah mau mendatangkan keburukan kepada manusia ni, kan, kecuali mesti ada hikmah ni. Kan? Dihilangkan kebaikan, dihilangkan perhubungan,
Kan dahulunya adalah dia ni sayang dengan kucingnya, tetapi suatu hari dimatikan kucingnya, dihilangkan kucingnya, sedangkan dia sayang sangat dengan kucingnya. Ada hikmahnya. Apa hikmah dia? Mungkin dia ni ampus, kan? Mungkin dia ni ampus. Jadi bila dia dengan kucingnya, asyik datang ampusnya. Jadi ditentukan oleh Allah dimatikan kucingnya. Percaya atau tidak kita? Beriman atau tidak kita? Kita wajib beriman. Kerana adanya qada dan qadar. Adanya 6 perkara. Beriman kepada qada dan qadar. Dan kematian kucing itu perlu diimani daripada Allah. Dan kita pula macam mana kita rasa? Kita kena redha dan juga kita kena yakin itu adalah ada hikmah. Mesti ada hikmah. Kan? Kadang-kadang orang fikir saya ni kenapa lah, saya ni miskin betul, dia bilang. Kais pagi pun tidak begini, dia bilang. Ada orang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Saya ni kais pun bukan juga dipanggil kais, dia bilang. Jadi percayalah bahawa wa ma min dabbatin fil ard illa 'ala Allahi rizquha. Dan tidaklah yang hidup yang melata di muka bumi ini kecuali sudah Allah tetapkan rezekinya. Mesti ada rezekinya. Wa ma min dabbatin fil ard illa 'ala Allahi rizquha. Sudah Allah tetapkan rezekinya. Bagaimana rezekinya? Terpulang kepada Allah. Dan kita ni, kita kena merasakan. Itu sebab kita ni, setiap apa yang hidup ni kita kena amati. Mungkin ini rezeki aku. Kan kita dapat makan hari itu sikit je. Inilah rezeki yang Allah bagi ni. Kan balik kita kepada qadar tadi. Allah bagi aku makan tu, itu qada dia. Ada sudah rezeki. Tetapi bagaimana banyaknya tu? Kalau banyaknya tu macam begini, itulah qadar yang ditetapkan oleh Allah. Jadi terpulang kepada kita untuk mensyukurinya. Kalau kita bersyukur kepada Allah, insya-Allah mesti Allah akan tambah. Apa bukti dia? Wa ista'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kan? La in syakartum, kalau kamu bersyukur, la azidannakum, aku tambah nikmatku kepada kamu. Pokoknya kamu bersyukur dia. Bagaimana caranya bersyukur? Tak susah betul bersyukur tu. Kenyang lepas makan syukur alhamdulillah. Pujilah Allah. Tak susah tu. Kan? Ada mata, tengoklah benda yang baik. Ada telinga, jangan mengumpat orang. Jangan mendengar perkara yang tak baik. Ada kaki, gunakan pergi ke masjid. Gunakan pergi ke tempat yang baik. Ada tangan, jangan membuat suatu keburukan menggunakan tangan. Itu kan tanda kita bersyukur kepada Allah. Bukan saja kita mengucapkan alhamdulillah lepas makan alhamdulillah syukur, dia bilang kenyang. Bukan itu saja kita tanda menunjukkan syukur kita. Tetapi dengan kita menggunakan apa yang Allah kurniakan ni. Kan? Bayangkan orang tu dia tidak ada mata. Bangun-bangun ada mata. Kemarin dia ada penglihatan. Tetapi besok malangnya, pada esok harinya, apabila dia membuka matanya, penglihatannya sudah ditarik oleh Allah. Dapat kita bayangkan tuh, hari ini kita berada di masjid. Esok-esok kita sudah tidak dapat pergi ke masjid. Kerana apa? Allah campakkan penyakit ke dalam badan. Kerana apa juga? Kerana setiap hari kita ini tidak pernah terlintas di dalam hati kita untuk bersyukur kepada Allah. Tak pernah. Kan? Itu sebab tidak ada la azidannakum, itu tidak ada. Aku akan tambahkan nikmat aku, itu tidak ada kepada diri kita. Sebab apa? Sebab kita tidak bersyukur. Wala in kafartum, dan sekiranya kamu kufur nikmat, banyak kelebihan yang Allah berikan kepada dia. Nikmat kekayaan, nikmat mata tu, sampai dia berumur 60 tahun pun matanya masih terang. Ada kan? Syukur alhamdulillah. 60 tahun, 70 tahun masih terang matanya, membaca macam biasa. Kita pula yang muda-muda ni
Yang budak-budak ni matanya tebal sudah, dia punya spek mata. Maknanya apa? Allah kurniakan dia kelebihan. Sebab apa? Sebab dia bersyukur kepada Allah. Kan? Maknanya dia hargai apa yang dikurniakan Allah. Bayangkan kita ni, contoh dia lagi, kan? Ada yang tak pernah selisma, mesti kita selalu selisma kadang-kadang. Ada yang orang rasa jongkok lagi teruk selisma dia. Itu pun susah kita mau bernafas. Sebab sempit hidung, tak dapat kita ni bernafas. Sebab selisma itu terlalu menghalang kita punya pernafasan. Bayangkan kalau Allah tarik nikmat udara, kan tak dapat kita bernafas, sesak nafas kita. Bukan kita berpenyakit, selisma aja. Ini kan pula bukan selisma, tapi Allah tarik nikmat. Nah, macam mana? Kan? Sebab kita ini kadang-kadang kita lupa kelebihan yang Allah kurniakan. Kita tahu bangun terus buat kerja. Kadang-kadang ada yang orang di luar sana yang tidak sholat subuh, dia terus kerja. Dia terus kerja, dia buat kerja dunia, dia lupa untuk beribadat kepada Allah. Allah kurniakan kelebihan. Kadang-kadang orang soal, kan? Dia ni tidak beriman kepada Allah, maknanya orang kafir. Tetapi Allah kurniakan kekayaan juga dengan dia. Yang kita ni sembahyangnya 5 waktu, puasanya tidak tinggal, zakatnya pun tidak tinggal, tidak pernah buat jahat pada orang. Tapi hidup kita ni begitu saja, kan? Pasti ada hikmah. Ujian kita tu begitu. Tetapi ujian orang yang kaya tu begitu pula. Lagi berat ujian dia. Sudahlah dia kafir, sudahlah dia tidak beriman, kaya pula, lagilah dia sombong, maka dicampakkan dia ke dalam api neraka. Nauzubillah. Mungkin kita tidak rasa. Kadang-kadang bila kita duduk sendiri ni, kita baru kita terfikir tentang balasan yang kadang-kadang kita ni apa kehidupan kita di dunia ni, apa yang kita mau sebenarnya. Saya sudah beritahu sebelum di dunia ni, kalau kita mau rasa keinsafan itu terbit dalam diri, duduk sendiri-sendiri, kita fikir apa yang sebenarnya kita mau di dunia ni, kan? Cukup makan pun makan, hidup kita masih hidup, kan? Kita mau buat kerja lebih pun kita tidak larat, kan? Tapi solat pun kita solat, makan pun kita ada apa semua. Cukuplah kita menunggu hari kematian kita. Jangan disangka orang yang berumur itu akan mati cepat, tetapi mungkin orang yang muda itu akan pergi dahulu. Karena kematian itu tidak memandang siapapun kita. Okey? Baik, itu qada dan qadar yang ditetapkan oleh Allah. Justru setiap individu perlu berpegang teguh kepada ketentuan dan ketetapan Allah. Okey, qada itu ketentuan dan qadar itu ketetapan. Berapa qadarnya? Itulah yang ditetapkan oleh Allah. Jangan mengeluh, jangan marah, jangan kecewa, karena itu adalah ada hikmahnya. Mesti ada hikmahnya. Yang saya katakan tadi, tasadung kakinya mungkin ada hikmah dia. Kalau dia tidak tasadung, mesti ada benda di depan tu yang akan lagi buruk menunggu dengan dia. Mungkin. Sebab setiap yang berlaku itu ada hikmah. Walau bagaimanapun, umat Islam dianjurkan berdoa dan berikhtiar, kerana masih ada ruang ketentuan ilahi yang boleh berubah. Saya sudah katakan sebelum ini, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Terkadang dia bilang, saya sudah banyak berdoa, sampai saya naik haji berdoa lagi saya di depan Kaabah, dia bilang, kan? Makbul sekejap saja, sampai balik sini kehidupan saya balik begitu lagi, kan? Maknanya ada pula tu, dia ni tidak pernah berubah diri ini, begitu saja, kan? Kalau dia tidak ubah diri dia, Allah tidak akan bantu dia untuk berubah. Macam ayat tadi itu, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kalau kamu tidak ubah diri kamu, Allah tidak akan bantu
kamu untuk berubah. Kalau kita rasa kita mau keluar daripada kemiskinan, kita keluar daripada kemiskinan, cari kerja, berniaga. Kan itu cara untuk kita lebih senang daripada sebelum ini. Jangan kita meminta-minta. Kan? Bukan saya katakan yang meminta sedekah itu salah. Yang kita ini baiklah kita memberikan sedekah kepada orang, tetapi orang yang meminta-minta itu, yang meminta-minta itu adalah jadi satu perkara yang kurang senang dilihat. Sedangkan dia Islam tidak mengajar untuk kita meminta, tetapi Islam mengajar kita untuk lebih berusaha. Okey? Lebih berusaha kepada perkara yang lebih baik. Baik. Itu berkenaan iman. Ada 6 perkara iman yang perlu kita imani. Maknanya mau tidak mau kita dipaksa untuk beriman kepada 6 ini. Kalau kita mau iman kita sempurna. Okey? Maknanya yang paling last ini kena beriman kepada qada dan qadar. Percaya atau tidak terpulang. Tetapi kalau mau iman kita sempurna, kena percaya. Baik. Berkenaan Islam. Islam yaitu tunduk dan patuh menurut segala peraturan dan panduan zahir serta batin yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iman dan Islam tidak boleh diceraikan untuk memperolehi pelepasan azab di akhirat nanti. Islam adalah agama yang syumul. Apa dia agama yang syumul? Dia menyeluruh, terpakai kepada semua. Maknanya bukan maknanya Islam itu sama dengan agama yang lain, tetapi Islam itu sesuai digunakan untuk semua umat manusia. Kan? Saya katakan sebelum ini, Islam itu dia berlandaskan kepada Al-Quran. Dan Al-Quran adalah kitab yang dipakai pada masa ini sehingga hari kiamat. Boleh kita menggunakan kitab yang sebelum ini, kitab Zabur, Injil? Tidak boleh, kerana sudah ada Al-Quran. Begitulah juga Islam. Tidak ada agama innad dina indallahil Islam. Tidak ada agama yang diredai di sisi Allah kecuali Islam. Perkara yang selain Islam, maknanya kita sudah kufur atau syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Agama Islam saja yang diredai oleh Allah, maknanya Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Tidak ada yang lebih tinggi daripada Islam. Hanya Islam saja yang lebih tinggi. Itu yang kita kena pegang. Mengatur cara beribadat kepada Allah, itu Islam. Okay. Bagaimana beribadat kepada Allah sudah diterangkan di dalam Islam. Okay. Mengatur cara-cara perhubungan kehidupan manusia, bagaimana kita bermuamalat kepada manusia, bagaimana kita berhubungan, bagaimana kita bertingkah laku dengan manusia, kita berjual beli dengan manusia, sudah diajarkan dalam Islam. Okay. Sampaikan sekarang ni bank-bank pun sudah patuh syariat. Kalau dulunya tidak ada yang patuh syariat. Mungkin ada segelintir, tapi kebanyakannya tidak patuh syariat. Kerana ia lebih Islam, dan Islam itu sudah ada dibincangkan berkenaan muamalah yang berkaitan dengan bank. Yang mana ia lebih banyak mendatangkan keuntungan. Bila perkara yang mendatangkan keuntungan, apabila dia tidak berkat, maknanya dia tetap keadaannya begitu. Tetapi bila dijalankan secara Islam, keuntungannya berlipat kali ganda, berkatnya ada. Itu sebab kemajuan yang diterima oleh badan-badan ini. Itu sebab diorang terima. Diorang tengok kan macam pempek tidak dijalankan di negara yang ada sekarang. Itu bergantung kepada pemerintah. Soal kita kena tahu Islam ni apa undang-undang yang Islam jalankan dulu. Kan itu kita kena tahu. Tetapi soal negara, kenapa pula dia bilang, kenapa negara tidak jalankan hudud? Kenapa negara tidak jalankan kiasas dan sebagainya? Itu urusan pemerintah. Mereka yang jadi pemerintah, mereka yang akan tanggung semuanya. Kita rakyat yang ada ini, kita hanya kena tahu Islam itu ada hukum hudud.
Bagaimana hukum hudud? Bagaimana hukum qisas? Itu kita kena kewajiban kita untuk tahu. So kita orang Islam. Kewajiban kita mempertinggikan akhlak manusia. Itu juga yang ada di dalam Islam. Islam penuh dengan akhlak. Okey, ada juga dia Islam tetapi tidak ada akhlak. Karena apa? Karena dia tidak sembahyang lah. Kan dia tidak buat yang perkara yang disuruh oleh Allah. Kan kalau dia sembahyang, takkan dia mau bunuh orang. Kan? Kita pun boleh fikir. Kalau dia sembahyang 5 waktu, takkan dia tidak berpuasa? Mustahil. Kalau kita waras, kita mesti boleh fikir, kita mesti logik kita fikir, kalau dia sembahyang, dia mesti melakukan perkara yang 5. Rukun Islam tu dia mesti buat. Kan? Mengatur hukum-hukum yang berhubung dengan kebendaan. Begitulah seterusnya keistimewaan yang ada di dalam Islam. Rukun-rukun Islam. Okey, rukun-rukun Islam diibaratkan seperti tiang-tiang yang saling memerlukan dalam melengkapi untuk menegakkan Islam dengan sempurna, yaitu rukun Islam yang 5. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada 5 perkara. Yang perkara ini kita sudah tahu. Kalau saya cakap pun, oh, rukun Islam tahu sudah. Kita memang sudah pas rukun Islam. Tetapi untuk kita menghayati, kan? Nah, kalau rukun negara itu disuruh kita menghayati rukun negara, kan? Disuruh kita menghayati. Bagaimana untuk kita menghayati rukun negara ini? Untuk kita menghormati dan sebagainya. Begitu juga dengan kita membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran itu perkara yang baik, disarankan, kan? Tetapi untuk kita lebih faham, untuk lebih besar fadilatnya, kita mesti faham makna Al-Quran. Untuk kita khusyuk dalam solat, kita mesti antaranya mesti faham apa yang kita bacakan, kan? Al-Fatihah. Ada yang tidak faham dia punya arti, mesti kita faham. Wajib untuk kita faham. Surah yang kita baca itu kita mesti faham. Barulah kekhusyukan itu muncul. Di samping kita membaca, di samping kita salat, kita baca Al-Quran, kita baca ayat-ayat Al-Quran, kita juga faham maknanya. Bila kita faham, di samping itu kita menghayati maknanya, barulah khusyuk itu timbul di dalam diri. Bila kita baca aja, pikiran itu melayang tuh, melayang pikirannya. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim. Tapi di rumah, aduh, macam lambatnya dia bilang. Contoh, ya kan? Betul. Pernah terjadi itu. Sekarang ni dah sudahlah. Jemaah ni alhamdulillah semuanya hafal Al-Fatihah, surah-surah lain dan faham sekali, alhamdulillah. Tetapi orang di luar sana, Alhamdulillahirrabbilalamin, dia baca aja, tapi pikirannya melayang. Aduh, macam lambat sudah dia bilang. Aduh, hujan lagi. Aduh, ini ada payung, dia bilang, habis. Macam-macam pikirannya. Sebab apa? Sebab ada orang mengganggu. Syaitan lah mengganggu. Lari pikiran, kan? Di dalam buku talbis iblis ada disebut, kan? Gangguan-gangguan syaitan dan iblis ni macam-macam. Kalau kita pula antaranya orang itu kaya, dia bilang. Kaya dia. Kita ni cerita pasal kaya saja ni, kan? Kita minta pada Allah mudah-mudahan kita senang dia di dunia ini. Itulah kita minta, kan? Kaya orang tu dalam buku tu. Bila dia kaya, dia banyak memberikan sedekah kepada orang. Orang lain disedekahnya semua, ditolongnya orang. Ya, itu di dalam buku talbis iblis. Tetapi apa dia? Tetapi dia tidak menolong keluarganya. Dia tidak pernah menolong keluarganya. Dia tidak pernah bagi duit istrinya. Dia tidak pernah bagi duit kepada ibu bapanya dan sebagainya. Tetapi dia bantu orang di luar. Baik ke tidak? Baik. Sebab dia boleh, sambil dia bantu orang, dia boleh ambil gambar, kan? Bila dia ambil gambar, dia boleh post. Nampaklah orang, bagus betul orang ni, dia bilang, kan? Bagus tu, bagus kamu. Pandangan orang, persepsi orang tu begitu. Tetapi apa dia yang disebutkan di dalam buku itu?
ketahuilah bahawa belitan iblis itu ada di dalam orang yang memberikan sedekah itu tadi. Apa dia? Kau bagilah, dia bilang. Ayatnya beginilah kan, kau bagilah tu dengan orang lain hartamu tu supaya orang nampak, dia bilang. Boleh faham? Supaya orang nampak kalau kau bagi orang lain. Kalau kau bagi keluargamu, tidak orang nampak, dia bilang. Jadi kurang-kurang kau bagi keluargamu, kau bagi orang lain. Lepas kau bagi orang lain, kau ambil gambar talbis iblis di dalam buku itu. Dia main kita punya perasaan. Kita tidak sadar kadang-kadang. Kalau kita rasa sudah senang kepada orang keluarga kita bantu orang yang di luar. Boleh atau tidak kita bantu orang di luar tu? Boleh, tapi pastikan jangan melarat keluarga kita. Ini keluarga susah, tidak dibantu-bantunya. Keluarga malar memasak. Sudah kau bingin, dia bilang. Sudah kau bingin. Sekejap dia bilang, aku ada NGO ni, NGO bagi sedekah sama orang. Keluarga tidak ditolongnya. Banyak terjadi, kan? Terkena pula dia ni presiden NGO yang membantu orang-orang susah. Nah, sekali keluarganya tidak ditolongnya, habis. Salah, dia sudah termakan belitan iblis. Sedar atau tidaklah. Kalau sudah dibantu, alhamdulillah. Yang kita cerita ni, dia terlalu banyak membantu orang di luar sehingga akan keluarganya habis terbiar. Dia sudah dibelit dia oleh iblis. Janganlah kau tolong dia. Jangan dulu, dia bilang. Di luar kita buat kerja amal, kita bantu dulu orang. Masuklah sana sini, habis. Nah, dikenal. Memang dia dikenal, tetapi dia tidak dikenal di mata Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Baik. Rukun Islam yang pertama mesti kita tahu, yaitu mengucap dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ia perlu ditasdik di dalam hati. Bukan disebut je. Dia mesti diimani di dalam hati. Kita kena yakin yang Allah itu tidak ada Tuhan selain Allah, dan Nabi Muhammad itu bersuruh Allah. Itu yang lebih utama. Oke, jangan disebut saja, dia mesti ditasdik di dalam hati kita. Baik. Dan seterusnya yaitu mendirikan salat 5 waktu sehari dan semalam, 17 rakaat mesti full. Tidak boleh diskaun. Sebab diskaun sudah di masa Isra hari itu. Isra Mi'raj sudah diskaun. Sekarang tidak boleh diskaun sudah. Cukuplah 17 rakaat untuk kita buat yang sudah ditetapkan. Itu pun susah. Itu saya bilang, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Setiap solat mesti kita baca ni, mesti minta kepada Allah. Sebab hati manusia ni berbolak-balik. Kan? Sekejap sembahyang, sekejap tak sembahyang. Sekejap ditengoknya orang ramai sembahyang, ikutlah juga dia. Sekejap lepas tu orang dah nak dah, nantilah dia bilang. Hati kita berbolak-balik. Idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Ala wahiyal qalb. Kalau rosak daging itu, rosaklah habis satu badannya. Kalau baik daging itu, baiklah satu badannya. Apa dia? Hati manusia. Hati ini kena dijaga, bukan pikirannya dijaga. Semua itu daripada hati. Ada orang bilang kau punya otak diuntut, betul dia bilang. Bukan, hatinya yang kena diubah dulu. Sebab semua itu daripada hati. Baru dia lari ke pikiran kita, baru kita terjemahkan kepada anggota badan kita. Okay? Begitulah manusia. Okay? Hatinya selalu berbolak-balik. Kan lebih-lebih lagi subuh. Subuh ni lagi dahsyat. Kan? Pelitan iblis juga, talbis iblis juga. Kan? Sekejap lagi dia bilang, sekejap kau. Baru bunyi azan dia bilang, baru bunyi, sekejap. Sekejap lagi, lama lagi dia bilang. Begitulah kita. Mesti kita rasa tu. Sebab sedap tidur tu dalam ikon lagi. Sekejap lagi. Last tak tidur kawan sampai subuh gajah. Baru dia terbangun, itu pun sudah
sudah terbit, kan? Boleh atau tidak? Boleh, dia kena qada sebab dia sudah sedar. Dia sudah sedar pada masuk waktu tadi. Kalau dia belum sedar sebelum masuk waktu tadi, dia boleh terus sembahyang walaupun matahari sudah naik. Okey, walaupun matahari sudah naik, dia boleh terus sembahyang solat tamam. Tetapi kalau dia sudah sedar waktu subuh tadi, dia bilang sekejap. Sekejaplah dia, qada lah dia. Dia kena mengganti solat dia. Jadi saya rasa itu saja sedikit perkongsian saya berkenaan rukun Islam ini. Kita sambung pada minggu hadapan pula, yaitu hari ini mengucap dua kalimat syahadah dan juga mendirikan salat 5 waktu. InsyaAllah ke depan kita akan sambung dengan tajuk yang seterusnya. Mudah-mudahan Allah memberikan bantuan kepada kita terus melaksanakan perintah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ila liqa wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.